nicht. Oh, fizer şey. Go. Ready. Bir dikkat yarattı. Aferin. Durur mesleği kanı da. Durma. Arek kumarın mı? Tamam. İdi hala bir yere ya varma yemeğe. Evet tamam. Arek kumarın. Nasıl değil? Anak mojo itu tu maafin aku. Yalah, yalah. Sokir apa pun juga. Kekarfut le tu walau. Kekarfut tu waktu sehari sendiri duri karfut di. Ini sendiri ni kita. Ni ekor tu dah kezikir eh. Galat tu mana? अब तो रुतने लगे थे किधर को तो यहाँ नौकरी है बोलो तेरे मशीन लेने के वो देख लो